asma ataupun lelah kan. Lelah, asma sama saja. Kalau kalau bahasa standard asma, bahasa kampung macam lelah mengah, semput, ha, semput. Semput kan. Apa lagi? So biasanya yang macam ni kan kita ramai tengok kan orang yang kena semput. Biasanya kalau kita pergi hospital kan, yang letak kat hidung tu kan, nebulizer apa semua tu, tu yang asma tu biasanya yang lelah. Apa kita perhatikan eh. So lelah asma ni memang tak boleh buat main eh. Semua penyakit semua tak boleh buat main. Mana ada penyakit boleh buat main-main kan. So asma ni dia memang risiko, memang boleh membawa kepada kematian lah. Ramai eh. Statistik orang yang meninggal disebabkan asma ataupun saya sebut asma lah senang eh. Setahun eh, dunia setahun statistik 300 juta orang yang meninggal eh, disebabkan oleh asma. So yang ada asma tu yang ada anak lah, anak ada asma ke, atau ada ada mak ayah ada asma kan, lelah, minta take note lah benda ni eh. So kalau boleh saya akan beritahu macam mana kita nak hindar. Dan last kali, last kali apa saja yang saya bincangkan, kita ada solution dia macam mana kita rawat kan. So macam tajuk tu boleh sembuh ke kan, boleh sembuh ke, tu nanti saya beritahu boleh sembuh ke tak boleh sembuh. Okey, dia 1/10, 1/10 daripada kanak-kanak eh, kanak-kanak memang ada asma eh, ada asma 1/10. Orang dewasa pula dia 1/12, maksudnya dalam 12 orang tu ada seorang orang dewasa kena, tapi biasanya kanak-kanak lah yang senang kena eh. 1/10, 10%, 10%. Kalau ada 10 orang, seorang tu memang ada masalah asma. So kena kena take note lah. Sebab biasanya kalau orang dewasa ni okey lagi kan, dia boleh handle. Kadang-kadang budak kesian sangat kan, dia dia tak boleh nak komplain, dia memang tak sempat nak komplain. Banyak kes berlaku. Jadi benda ni memang kena jaga-jaga kan. Okey, macam mana kita nak tahu kita ni ada asma kan? Macam mana kita nak tahu dia? Tak susah nak tahu kan, orang ada asma ni kan. Kadang-kadang kita, adik buat apa tu? Okey, kadang-kadang biasanya bermula dengan batuk. Batuk eh. Batuk ni kalau tak ada macam lendir, kahak tu memang mungkin batuk biasa, tapi batuk biasa pun dia boleh jadi asma juga. Kalau ada batuk, lepas tu kalau ada macam susah nak nafas, tu tanda-tanda orang ada asma. Dia dia, dia jadi macam semput lah, susah nak nafas. Dan yang paling ketara bila ada bunyi kan. Bunyi dia bila dia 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 sedut nafas dia okey, bila dia hembus dia bunyi ee, ha hi. Kadang-kadang dah daripada jauh kita dah dengar kan, dalam 4 5 kaki 2 3 kaki dah memang dengar bunyi dia. So dipanggil apa wheezing kan, wheezing macam bersiul macam tu kan. So tu memang ada asma. So kita tak susah nak tahu dia ada asma tak asma. Kadang-kadang memang yang ada asma ni kesian sangat. Saya ada 2 3 orang kawan yang ada asma kan. So alhamdulillah saya dah bantu dia, dah banyak sangat peningkatan. Tak kisahlah, sekarang ni saya nak explain macam mana, apa tu punca asma dan macam mana kita nak elak daripada kena kan. Orang yang ada asma kesian, memang saya cukup kesian. Tambah-tambahan lagi kalau dia batuk, dia demam, memang boleh kata macam nak mati. Kita tengok kat dia kesian. Orang yang alami sendiri tak tahulah, dia dia tak sempat nak nafas kan, dia tercungap-cungap, memang kesian sangat. Okay. So kalau gout ni tak adalah, dia sakit tapi tak adalah sampai membawa kepada maut kan, gout. Tapi kalau asma ni memang membawa kepada maut. So take note eh, yang yang dah tengok tu share-share kan dulu. Okay. Biasanya yang yang meninggal ni disebabkan oleh oksigen eh. Oksigen dia tak sampai lah, tak sampai, kadang-kadang tak sampai ke otak kan. Dia, dia berpunca dia memang paru-paru. Masalah paru-paru, dia punca daripada paru-paru. So dia kadang-kadang tak cukup oksigen lah, pernafasan dia jadi macam tak cukup. Jadi kalau oksigen tak pergi ke otak dalam masa 2 minit, selama 2 minit eh, kalau ni banyak kes berlaku eh, koma dan otak tu mati eh. Banyak kes yang yang saya jumpa yang stroke, bukan stroke, dipanggil koma disebabkan oksigen tak sampai ke otak dalam masa 2 minit saja. Kalau kalau tak sampai ke otak,
bekal oksigen putus memang meninggal ataupun otak tu boleh mati. Kalau hidup pun memang dalam koma lah biasanya, ataupun memang dipanggil bedridden juga. So biasanya kes macam tu otak tu dah kecut dan harapan sangat-sangat tipis untuk sembuh lah. So saya belum lagi jumpa lah yang tu macam mana kita nak buat bila otak dah kecut, memang tak boleh buat lah setakat hari ni kan. Tapi mana tahu satu hari nanti kan, orang jumpa macam mana nak buat. So memanglah semuanya memang bergantung kepada keizinan Allah semata-mata lah, kita cuma ikhtiar kan. Jadi kena jaga sampai, jangan sampai dia punya asma tu sampai ke tahap yang kronik kan. So kena tahu handle macam mana nak buat. Okey. Ada juga yang orang ada asma ni disebabkan oleh eczema kan. Eczema. Eczema ni yang masalah kulit lah, masalah kulit yang orang kata macam yang gatal-gatal tu kan, yang memang berkudis kulit kan, eczema. Dan biasanya yang ada eczema ni dia senang nak kena asma. Eh? So itulah punca dia. Dan orang ada eczema ni biasanya adik dia masuk tidur. Orang ada eczema ni biasanya kanak-kanak yang ada eczema ni biasanya take note ni eh, ibu-ibu yang suka minum air soya kan. Ibu-ibu yang suka minum air soya masa mengandung nak bagi kulit putih cerah anak tu, dan majoriti ada masalah kulit. So siapa yang suka minum air soya, terutama orang perempuan ni, sebenarnya sangat-sangat tak bagus sebab dia estrogen eh. Dia banyak estrogen dan dia boleh menyebabkan anak kita tu ada masalah kulit, terutamanya eczema. Okey. Dan biasanya dia senang nak kena asma. Okey, tu satu. Okey, so kalau kena tu jangan biarkanlah. Kena tahu cara kita nak handle. Okey. Cara dia bila kena tu, kalau boleh jangan, orang kata jangan bagi dia tidur terlentang. Bagi tidur terlentang, jangan bagi tidur terlentang. Dia kena lapik ataupun letak batal kat bawah belakang dia sampai 3-4 biji sampai dia duduk normal macam ni. Bagi dia relax, jangan terlentang. Bila terlentang dia akan lebih tu lagi lah. Okay, bagi dia duduk, bagi dia relax. Lepas tu jangan bagi dia panik lah. Bagi dia cool down apa semua. Yang penting kena kita sebagai kata orang yang terdekat kena pandai kontrol dia. Okay, kena pandai kontrol. Jadi kena cool down kan dia eh? So kena tanya dia kan, dia ada macam srek-srek tu kan, dia panggil apa, healer pass apa semua kan. So kena bagi dia kat dia 1 minit sekali. Kalau kata 1 minit tak lega lagi, buat lagi satu lagi yang srek-srek tu kan. So kalau kali kedua selepas 1 minit tak reda, buat lagi, tanya dia okey ke tak okey, dah okey belum, dah reda belum. Kalau reda okey, tapi sampai 10 kali dah buat macam tu masih juga sama, jangan kata tangguh-tangguh lagi, sila call ambulans ataupun kena bawa dia pergi klinik lah yang terdekat ataupun hospital, sebab benda tu dah kata dah tak ada kesan dah. So kena pergi cepat-cepat, jangan biarkan sebab takut nanti dia boleh macam saya beritahu tadi, benda yang tak elok tu. Tu macam mana kita nak handle orang yang ada asma eh. Okey. Biasanya dekat hospital ataupun dia bagi nebulizer yang tekuk kat hidung tu, dia biasanya memang sangat kuat lah, dia punya bahan dia kuat, biasanya setengah jam dah okey dah kan. Biasanya setengah jam memang dah okey, tu yang orang kata yang biasa, yang tak kronik sangat. Tapi kalau ada yang sangat kronik sampai nak kena cucuk, nak kena makan ubat yang painkiller apa semua tu, itu kronik, memang kena refer hospital. Sebab ni saya beritahu secara natural, bila kita dah tahu macam mana kita nak rawat, nak handle, memang sebenarnya tak perlu. Tapi kalau tak tahu memang kena bawa ke hospital, kena berkawan dengan hospital, dengan doktor. Kalau tak lega jugalah. Okay. Dia sebenarnya penyakit asma ni disebabkan oleh inflamasi dalam bronkial lah. Ni kita punya trakea. Ni saya tak tahu sangat bahasa-bahasa kedokteran ni. Lepas tu dia ada bronkus kan, bronkios
Lepas tu dia ada bronkial, dia ada cabang dua, dia ada bronkial. So dia yang bronkial tu dia ada saraf-saraf yang halus, eh, saraf-saraf yang halus di ujung-ujung, eh. Lepas tu dia ada otot yang sangat halus lah. Dia ada layer yang boleh keluarkan, dipanggil macam mukus kan, macam lendir, dia dekat paru-paru tu lah. Jadi bronkial tu dia ada masalah, dia mungkin dia mengecut, dia inflamasi kan, yang apa, inflamasi, jadi dia ada keradangan menyebabkan dia punya saraf tu mengecut, otot tu mengecut. Bila otot mengecut, maksudnya yang menghasilkan mukus-mukus tu dia ataupun lendir tu dia macam tersumbat. Bila tersumbat menyebabkan pernafasan dia terganggu, dia mula rasa nak batuk, tapi batuk yang tak lepas-lepas kan. Dia rasa nak batuk tapi rasa tak lepas sebabkan dia punya otot bronkial tu dia mengecut kan, mengecut dan ada lendir-lendir. Sebab dia memang hasilkan lendir. Jadi lendir tu masalah kenapa terjadinya asma. Okey. So biasanya cecair ni dia tak lepas lah. Cecair ni dia tak lepas. Sebab itulah dia senang nak kena adik. So ada orang kata asma ni dia masalah genetik, eh, masalah genetik. Tapi tak ada kajian saintifik yang mengatakan masalah genetik lah. Dan banyak juga doktor-doktor pakar yang mengatakan sebenarnya tak ada ubat, eh, tak ada ubat untuk asma. Tapi daripada pengalaman kita dan daripada logiknya, takkanlah tak ada ubat kan, setiap penyakit ada ubat. Daripada pengalaman pun ramai yang sembuh sebenarnya. Jadi kalau ada yang kata tak ada ubat tu, orang kata hampir mustahil lah, eh, hampir mustahil. Memang ada penawar dia kan, tapi masalahnya bila tak jumpa tu yang masalah. Dia tak tahu dia macam mana kita nak rawat yang masalah radang di bronkial tu kan. Jadi kalau kita boleh tahu cara macam mana nak keluar mukus, nak bagi urat saraf tu kembang balik dengan cara pemakanan kita yang betul, insya-Allah memang boleh bantu pun. Okey. Cara macam mana cara kita nak hindar daripada masalah asma ni, macam mana kita nak cuba elak dia dengan cara yang kata natural semua, pemakanan dengan keedah, dan kita cuba elak lah. Kadang-kadang kita tak tahu benda ni yang menyebabkan asma. So nombor satu, kalau kita tak tahan kepada habuk kan, tak tahan kepada habuk, biasanya yang berdebu dalam rumah, berdebu kan, yang dalam rumah berdebu. Jadi biasanya kalau kita solat kan, atau kapet kan, kapet berdebu kan, so itu yang menyebabkan kita rasa nak batuk dan rasa macam ganggu kita punya pernafasan. Itu antara faktor. So kalau dah tahu itu menyebabkan kita boleh datang asma, so pandai-pandailah bawa sejadah sendiri ke, cuci bersih-bersih ke, kemas bilik jangan berdebu ke. Itu salah satu debu. Eh, sorry, debu. Nombor dua, boleh jadikan dia juga disebabkan oleh asap. Eh, ya, asap yang ada chemical. Jadi yang itu biasanya pembakaran kan, ataupun yang dekat-dekat dengan kilang kan. So dia boleh mengaktifkan kita punya asma. So kalau benda tu kata penyebab, elak, jauhkan dirilah. Jauhkan diri. Ada satu yang orang kata yang agak serius juga, kalau kita rumah yang dekat kampung tu yang ada macam bumbung asbestos tu kan, asbestos yang bumbung putih tu, so kadang-kadang dia habuk. Tu kimia tu sangat bahaya untuk orang yang ada masalah asma, eh. Sangat bahaya. So dia ada kimia yang boleh menyebabkan kita punya bronkial tadi mengecut, inflamasi. So itulah radang tu yang menyebabkan dia boleh mengaktifkan asma. Okay. Ada juga disebabkan oleh cat rumah. Biasa rumah yang baru, biasanya cat yang tak ada kualiti lah. Kalau kita pegang dinding tu dia rasa berdebu kan, putih, tu yang biasanya tak ada kualiti. Itu dah ada bahan kimia, ada bahan kimia yang boleh mengaktifkan juga asma. Jadi apa yang saya beritahu ni, cuba elakkan lah kalau ada masalah tu. Okey, selepas itu kalau ada makanan, makanan memang tak boleh lari lah. Makanan yang kata makanan yang allergic, yang membuatkan kita asma. Dia banyak sebenarnya, lain orang lain dia punya allergic kan. Kadang-kadang yang biasanya kalau jenis ke kacang, kalau kita suka batuk ke kacang, cuba elakkan lah ke kacang. Lepas tu yang banyak gluten apa, gandum kan, gandum pun ada masalah dia juga.
yang ada masalah dengan pemakanan alergi kan. Okey, lepas tu biasanya kalau masa muda kita tak kena kan, bila dah start kerja, masa muda kita aktif bersukan tak kena, tapi bila kita start kerja ada juga yang kena asma sebab dia pergi gelap, balik pun gelap, tak kena matahari. Bila tak kena matahari tu vitamin D eh. Vitamin D dia boleh juga dia punya masalah kesihatan kita dan juga boleh menyebabkan juga asma. So pagi-pagi tu berjemurlah sikit kan. Main panaslah sikit, jangan panas yang terik. Panas pagi bagus. Okey, tu vitamin D. Lepas tu pula apa lagi? Ubat-ubat yang painkiller, ubat-ubat yang kita duk makan hari tadi ya. Saya cakap ubat painkiller, ubat yang macam darah tinggi, ubat diabetes kan. Dia boleh juga boleh menyebabkan asma. Ada penyebab-penyebab dan benda macam ubat-ubat tu susah kita nak elak kan. Jadi terpaksa lah. Ni. Okey. Lepas tu ada juga yang penyakit dipanggil GERD. GERD. So acid reflux lah, senang sebut. Acid reflux yang dia daripada usus dia naik ke esophagus kan. Dia naik ke atas, acid sampai ke tekak, dia rasa nak muntah masam tu, tu GERD kan. Kadang-kadang dia jatuh balik, dia boleh attack kita punya bronchial tadi lah. Bronkus bronchial tadi. Jadi dia boleh jadi radang. Tu antara punca juga yang boleh kena asma eh, orang yang ada GERD. Okey. Itu biasanya negara luar, negara tempat sejuk kan. Kalau kita dalam keadaan sejuk, kita senang batuk kan. So, biasanya negara luar ni, negara luar ni macam dia ada musim-musim. Kalau musim sejuk, senang kena. Tapi yang paling teruk ialah musim bunga. Musim bunga, dia ada dipanggil debunga dia lah. Debunga dia tu yang kadang-kadang kita pergi kat taman-taman bunga apa semua kan. Kalau kita ada kebun yang ada bunga-bunga tu, dia boleh menyebabkan kita asma. So, ada. Apa? Okey. Maaf, gangguan-gangguan. So, ada juga orang yang makan aiskrim lah. Budak-budak suka aiskrim, kena asma. Cuba elakkan sebab kadang-kadang sejuk. Sejuk dan juga yang paling penting ialah manis tu. Manis tu. Sebab antara tiga faktor pemakanan yang tak elok ialah nombor satu ialah ni kalau untuk semua penyakit kan, gula. Gula kalau boleh cuba elakkan sebab tu racun. Dan saya dah cerita sebelum ni kenapa gula tu ada masalah. So gula tu sebenarnya racun. Yang kedua yang kalau boleh yang sweetener ataupun susu, yang susu daripada haiwan lah. Cuba elakkan. Lepas tu makanan yang tinggi protein macam daging-daging apa semua, cuba elakkan sebab dia boleh menjadi keradangan, boleh jadi radang. Okey, lepas tu kalau orang yang suka ke kacang tu cuba elakkan lah. Yang biasanya kacang tanah, kalau kacang tanah memang dia cepat kena kan? Tapi ada orang yang tak, dia bergantung kepada kita punya seseorang tu lah, dia allergic dengan apa. So kena jaga-jaga yang tu. Lepas tu benda-benda yang bercengkerang tak boleh makan lah. Benda-benda yang bercengkerang macam kerang, shell, cengkerang ni yang benda banyak toksin apa semua, asid apa semua kan. Jadi cuba elakkan. Lepas tu macam coklat-coklat apa semua yang manis-manis tu, cuba elakkan ya. Lepas tu ada juga buah yang tak bagus. Buah buah yang tak bagus ada, bukan tak ada, ada buah. Walaupun kalau orang yang ada masalah asma lah, tak elok makan yang bermelon ni, tembikai susu. Tu tak elok. Lepas tu pisang, tak silap saya, sebab pisang tu dia ada potasium. Pisang bagus, tapi potasium ni kadang-kadang cuba kita makan eh. Bila kita terlampau banyak kita makan, dia jadi macam kita jadi macam nak mengah kan, nak semput. Jadi bila orang normal pun makan nak semput, jadi orang normal makan nak semput, orang yang asma tak petah lagi kan. So dia kadang-kadang potasium tinggi, masalah juga pisang eh. Okey. Lagi apa lagi? Okay, kalau nak makan jenis yang manis-manis itu tak lain tak bukan memang kena ambil macam madu lah, honey. Saya minta maaf banyak. So kita sampai mana tadi? So saya nak beritahu secara shortcutnya,
makanan tadi eh. Kalau yang nak makan manis, makanlah madu apa semua, stevia tu okey lagi. Lepas tu kalau ada yang makanan yang makanan proses, elakkan. Ayam saya dah cerita sebelum ni, kalau tak ada boleh tengok balik live yang sebelum ni. Ayam proses sangat tak elok, kan, ayam proses. So saya tak nak cerita detail pasal yang tu. Lepas tu ada juga yang cara yang berkesan, yang berkesan juga kita nak buat, boleh amalkan ya. Kalau orang yang ada asma ni yang patut dia cuba amalkan, cuba buat, sebab ni sangat banyak membantu sebenarnya. Dia kena ambil garam. Ni saya dah sebut banyak kali, garam yang kita, garam yang asli lah, garam yang asli yang original, biasanya garam bukit, garam buluh, kan, apa-apa garam yang yang kata yang original, bukan garam yang kat dapur tu eh. So kena calik dua-dua calik dengan jari ni ke, kita calik, kita letak atas lidah dua kali, dan kena minum air eh. Kena minum air, wajib minum air. Kalau tak minum air tak boleh, kena minum air. Minum air banyak sikit. Kalau ada asma, buatlah kata 4-5 kali sehari ke, okey, calik garam tu. Lepas tu minum air sekurangnya, air yang ni, air apa, air hidup kan, air hidup, air yang ditapis, bukan air yang dimasak lah, bukan air yang mendidih apa semua. Air yang terbaik air zam-zam lah, air yang hidup, air yang ditapis. Minum 2 calik tu untuk 500 ml, kan. So lepas 2 calik minum air sikit-sikit, kalau tak boleh habiskan sekaligus, minum sikit-sikit. Lepas tu calik lagi dua calik garam tu dekat jari, letak kat lidah, macam main-main dengan lidah sikit kat gigi-gigi ya. Minum air kumur-kumur sikit kan. Tu banyak membantu sebenarnya yang garam. Garam original eh. So garam ni boleh dapat banyak kat pasaran. Saya tak ada jual. Garam tak ada jual, so boleh amalkan. Saya ada seorang ejen, ejen saya ni memang doktor juga. Dia memang dia buat khas untuk garam. So garam ni saya dah tengok dia buat demonstrasi, memang alhamdulillah memang original dan tak ada acidic. Dia memang adalah dia cara-cara dia buat. Kalau nak saya boleh minta dengan dia lah. Okey. Yang ni banyak membantu. Kalau tak buat yang ni rugi. Sebab ramai yang sembuh juga dengan cara ni, tapi bukan masa sebulan dua bulan lah. Ambil masa sampai 4-5 bulan kena amalkan. Jadi ambil masa lama sikit. Nanti saya beri masa yang apa, cara yang paling paling simple, yang paling cepat kita rawat untuk asma. Okey. Selepas itu apa lagi? Air tadi memang kena minum banyak lah. Makanan eh, orang yang ada asma, kalau elok juga makan yang pedas sebenarnya, hot and spicy kan, yang pedas-pedas. Yang pedas-pedas apa, hot spicy macam yang ada banyak cili kan, bagus. Dia orang yang ada asma boleh ambil ni. Tapi kalau tak ada asma tak elok sangat kan. Okey, boleh ambil yang yang cili, sebab dia ada dalam cili dia dipanggil capsin. Capsin ya. Dia boleh buka pembuluh darah, dia boleh kembangkan pembuluh darah, sebab pembuluh darah tadi yang bronkial tu dia mengecut, dia boleh buka. Ini bukan cili pedas kan. Kadang pedas kita berpeluh, berpeluh kita macam darah kita berjalan lancar sikit, betul tak? So dia ada dalam tu, memang cili pun bagus yang pedas-pedas, hot and spicy. Tapi janganlah makan yang orang kata macam seafood apa semua tu kan. So macam sambal ke apa ke, boleh lah kan. Cuma gula tu berjaga-jaga sikit lah, boleh letak tapi jangan banyak sangat. Okay, yang bagus juga kalau suka minum sup kan, macam kedai mamak kan ada macam sup, sup kambing, sup ekor apa semua kan. Jangan ambil dia punya ekor daging dia, ambil sup dia, sebab dia kadang-kadang dia guna herba kan, herba-herba. So kadang-kadang bila kita minum kita rasa panas sangat nak berpeluh, tu bagus sebenarnya, tu bagus. Boleh-boleh amalkan lah yang minum sup-sup ni eh. Boleh buat. Okey, selepas tu dah tentu buah-buahan, sayur-sayuran boleh ambil. Yang paling terbaik juga dan ni kaedah kita guna, nanti saya akan cerita detail sikit kat sini, tak detail sangat lah. Boleh ceritalah macam mana kita rawat untuk orang asma. Yang probiotik kena ambil ya, probiotik. Probiotik dia tak sama dengan antibiotik, dia beza sangat tu, dua benda yang berlainan. So yang probiotik boleh ambil, macam Arabic gum boleh ambil ya. Arabic gum pun semua tak ada masalah. Lepas tu macam buah nanas ya. Buah nanas dia ada bromelain. Bromelain ni yang boleh kata merawat radang. Buah nanas banyak dia punya khasiat dia, buah nanas. Boleh amalkan. Tapi kalau yang batuk makan nanas tu, kita tengok kita punya situasi lah, kita punya keadaan. Kalau benda tu yang membuatkan kita senang asma, cuba elakkan. Okey, lepas tu yang terbaik juga ialah kunyit.
kunyit. So kunyit ni boleh buat lah macam buat air ke, kunyit hidup lah, jangan serbuk apa semua tu, kunyit hidup. Kunyit hidup boleh tambah madu ke apa semua. Dia kalau India India apa, India dia macam dia travel, dia ada minum air kunyit kan. Dia air kunyit boleh detox, detox toksin apa semua. Bagus, saya dah cuba minum, memang sedap juga sebenarnya air kunyit ni. Kan semua tak pasti dia guna kunyit hidup ataupun debu kunyit. Biasanya debu kan. So guna kunyit hidup buat minuman. Sangat bagus sebenarnya. Sangat banyak membantu. Okey. Lepas tu boleh ambil juga macam moringa ataupun peria apa semua tu, bagus juga kan. Tu boleh ambil, tak ada masalah. Macam spirulina, extra virgin coconut oil, lepas tu vitamin, orang tak suka makan sayur apa semua, boleh ambil vitamin A, vitamin apa, zinc apa semua kan, mineral zinc ataupun omega 3. Tu semuanya untuk merawat keradangan disebabkan inflamasi dekat bronkial kita punya, dekat paru-paru tu. Dia disebabkan tadi saya cakap dia mengecut. Dia punya bronkial tu mengecut dan menyebabkan lendir ataupun mukus tu dia tak boleh nak keluar. Itu menyebabkan kita asma. Jadi pemakanan kita memainkan peranan yang penting juga untuk kita menghindari pada asma dan mengelak dan menyembuhkan, insyaAllah. Kadang orang yang kena asma ni dia sebenarnya tak bagus bila dia tak ada asma, tapi bagus bila orang ada asma ni dia malam, dia mandi malam. Mandi malam lah, mandi air suam. Jangan air sejuk sangat, jangan air panas, tak elok. Air sejuk sangat pun tak elok, dia sejuk dia senang batuk kan. Semua apa semua. Jadi mandi air suam dia sebelum tidur. Ni memang tak boleh amalkan, tapi orang ada asma yang memang dia ni boleh amalkan, tapi jangan selalulah. Kena mandi air suam masa nak tidur, masa nak tidur. Dia boleh membantu. Bila kita mandi air suam, kita punya macam saya cakap, dia boleh macam air suam dia panas kan, dia punya saraf kita lebih aktif, boleh mengembang. Kita bila saraf mengecut tu masalah, kita tak nak mengecut. Jadi kalau dalam bilik itu macam berdebu apa, hapak apa semua, tilam yang tak cuci lama sarung bantal apa semua, bilik bersawang, itu kena rajin-rajin lah sikit kan. So itu antara penyebab juga. Okey, lepas tu yang terbaik juga kita kena ambil saya cakap tadi vitamin D. Vitamin D ni dia yang original ialah cahaya matahari, sinaran matahari. Ambil sebelah pagi okey lah, jangan pandang kat mata direct kan, pusing belakang ke depan yang hadap kami, kalau mata direct ke matahari sakit mata nanti, boleh jadi silau nanti. Okey, tu vitamin D bagus. Macam sayur-sayuran hijau macam brokoli, macam apa, sawi, sayuran hijau tu bagus, banyak batu. Dia sayur pun batu, tapi pastikan dia pandai cuci sebab kadang-kadang sayur ni dia banyak racun. Kalau-kalau yang sayur yang Cameron tu bau baja pun macam taik bangla lah. Jadi kena pandai cuci lah banyak sangat toksin, banyak sangat racun, kena rendam air yang mengalir ataupun dalam air garam. Tapi kalau yang terbaik, kalau musim PKP ada kawasan rumah, sebelah-sebelah rumah, tanam sendiri je kan, tanam sendiri je, tak payah susah-susah, free pula tu, tak susah pun nak tanam. Belajar dengan Pakcik Google. Okay, so apa yang penting tadi, kalau boleh juga amalkan dengan air panas, minum air panas sikit-sikit. Saya dah ajar sebelum ni, minum sikit-sikit, kalau yang betul pernah minum sikit-sikit, bagi dia dia kita punya saraf tu aktif balik. Letak honey ke, letak ginger kan, halia ke, boleh buat. So anak-anak kita yang ada asma tu kan, main game sampai 2-3 pagi kan, sampai kata cerah dekat sahur baru nak tidur, macam mana nak sembuh kan bila tidur tak cukup. So tidur ni, nanti saya cerita detail pasal tidur. Kalau orang tak tidur malam ni, dia sebenarnya mengundang penyakit. Penyakit orang yang tidur siang pun mengundang penyakit, tak tidur malam pun mengundang penyakit, mengundang penyakit. Jadi kena tidur malam, kena tidur yang cukup dan berkualiti, baru badan kita ada antibody yang boleh merawat kita. Sebenarnya kita tak perlu dah ubat-ubat ni, kalau kita punya badan antibody kita kuat, kita boleh tangkis semua serangan, insyaAllah. Cuma tidur saja, tidur yang kualiti. Kalau tidur tu terganggu atau ada masalah lain tu, memang kita kena selesai masalah tu lah. Biasanya orang yang ada diabetes,
dia kerap kencing eh. Nak kerap kencing. Jadi kita boleh rawat simptom-simptom diabetes, kita boleh bantu kurangkan ataupun boleh bantu hilangkan masalah yang simptom-simptom diabetes yang masalah menyocok kaki, kebas-kebas. Ramai yang bertanya masalah kebas, menyocok-nyocok, lepas tu masalah saraf pijak sakit sampai kena pakai stokin. Lepas tu kalau pecik kuasa kaki dah sakit dah kan. Kadang-kadang tak nampak lagi tapi tanda-tanda nak jadi tu banyak. Gangren lah. So hati-hati. So simptom-simptom diabetes insya-Allah kita boleh bantu. Okey, sekarang ni kita cerita pasal asma eh. Asma. Okey, selepas tu apa lagi? Kalau anak-anak tu suka main game tengah malam, tak tak tidur tu, dia lama-lama dia boleh jadi penyakit yang serius kan. Malam ni memang kena tidur, dan siang kalau boleh jangan tidur siang. Kalau tidur, tidur sekejap, waktu tengah hari je sekejap. Kan? Waktu matahari mencanak pukul 12 tu atas kepala, tu boleh tidur sekejap. Kalau kita tidur banyak tengah hari, petang, lebih-lebih lagi selepas asar, memang kita bangun kita sakit kepala kan. Ha, tidur banyak mana pun siang hari semua sakit kepala. Ada sebab dia. Okey. Lepas tu ni satu lagi menyebab, antara penyebab utama juga boleh asma, boleh aktif ke asma, ialah kalau orang yang suka bela kucing, minta maaf peminat-peminat kucing yang ada asma, dia kadang-kadang bulu tu satu hal, tapi yang sebenarnya dalam najis tu, dalam najis kucing tu dia ada satu bahan kimia dan najis dia boleh aktifkan kita punya masalah asma. Biasanya orang ada asma ni dia suka bela kucing. Suka bela kucing. Jadi bela kucing dalam bulu kucing tu satu hal, tapi yang paling teruk ialah najis dia. Najis dia tu yang boleh mengaktifkan asma. So kalau kita ada masalah asma, cubalah yalah sayang kat kucing kan. nak cakap pun serba salah. Faham-faham jelah. Okey, lepas tu orang yang kerja dengan stesen minyak. Stesen minyak bahaya. Tu antara penyebab kanser juga kan. Bau petroleum hari-hari hidu apa semua. Dan asma juga boleh menyebabkan. Dan nombor satu, antara faktor utama tak lain tak bukan, ramai saya jumpa dia bukan setakat asma, dia semput, dia lelah, dipanggil COPD eh? COPD, penyakit paru-paru ni, dia jadi paru-paru kecut. Biasanya sebab apa? Sebab rokok eh? Rokok. Jadi kalau nak larang orang isap rokok ni, memang dia takkan dengar punya. Takkan dengar, dia isaplah banyak-banyak. Suruh dia isap banyak-banyak. Jadi orang yang suka isap rokok biasanya memang dia akan mengundang kepada lelah mengah tu normal, sebab dia dia memang terus ke paru-paru kan, terus ke paru-paru. Jadi tu antara faktor yang paling besar juga, dan dia bukan kata asma saja, dia boleh rosakkan paru-paru, paru-paru tu dia mengeras kan, sebab banyak sangat asap tu lah, tar apa semua, dia boleh tutup menyebabkan paru-paru keras, dia nak mengecut tu radang. Ni bukan bronkial lah, ni paru-paru sendiri yang besar lagi. Tu dipanggil COPD lah, berapa degree, berapa degree, wah alam. Dan banyak kes memang meninggal disebabkan rokok. Banyak kes, tapi itulah, saya nak larang memang tak boleh larang. Memang kita minta dia teruskan hisap lah kan. Bila orang kan macam contoh kata, kalau budak panjat lagi, panjat lagi, dia dia tak berani nak panjat. Kalau kita turun, dia makin panjat. Kalau orang merokok, hisap lagi, hisap lagi, tak apa, hisap je. Dan biasanya yang kena, saya tengok yang biasa kes semput ni, orang yang dulu-dulu lah, orang tua-tua dulu, dia ambil gudang garam eh. Gudang garam, banyak kes yang semput ni gudang garam. Saya tak tahu sebab apa, mungkin filter ke apa semua, bawa alam. Tapi gudang garam, dululah orang suka isap kan gudang garam. Sekarang dah jarang dah. Tapi apa pun rokok, memang kat luar tu terang-terang dah lukis gambar kaki gangren tekak. Tekak gangren apa semua, mulut. Dia kepala dah tekak. Rokok ni, kepala dah tekak, dia attack. Dan paru-paru, paru banyak efek. Okay, dah habis. So, dah share belum ni? Minta tolong share lah kan. Bagi kredit sikit, share, tak kena bayar pun. So rawatan kita dalam Mitra Medik untuk merawat asma ni senang je, tak susah pun, dan kos pun tak mahal. So kalau siapa ada yang masalah asma, memang kita bagi probiotik. Probiotik ni dia akan mencairkan mukus-mukus, lendir-lendir. Dia akan mengaktifkan balik bronkiol tadi yang mengecut, dia kembangkan balik. Dan dia merawat bakteria, membantu membunuh bakteria ataupun membagi balance balik bakteria yang jahat ni. So tu probiotik, di mana namakan probio honey. Kita buat daripada madu. Madu tu kita peram, kita fermentasikan dia sekurangnya 200 hari dengan EM. EM tu shortcut kepada effective microbe.
itu bakteria baik. So EM ni kita kena peram, kita kena tapai dia kan. So kita guna madu natural saja. Madu ni betul-betul asli, memang tak ada gula, memang kita tak ambil kat Malaysia. Malaysia 20% je original, dan biasanya tak boleh nak kekalkan kualiti. So kita dapatkan daripada luar negara, agak mahal madu ni. Tak ada masalah, madu tualang asli. Lepas tu kita tambah dengan EM lah. EM ni effective microbe kita dapatkan daripada Jepun. So ni sumber-sumber dia, raw dia. So kita buat kat Malaysia, made in Malaysia, teknologi Jepun lah. So yang ini dia akan merawat asma, batuk dan banyak lagi masalah-masalah lain. Ini penting, kita guna probiohan ni. So bila kena tengah lelah, tengah lelah, tengah mengah, tengah kuat tu, dalam masa insya Allah tak sampai 5 minit, mengah tu akan kurang. Lelah tu, asma, tengah asma tu akan kurang, dan boleh insya Allah boleh lari lepas tu. Boleh lari, boleh naik tangga, tak mengah. Ha, tu hebatnya probiohan ni. Memang kita, base kita sama juga merawat gangren, base kita juga probiohan ni juga kita guna. Base dia. Tapi dia ada yang lain lagi, campuran lain. Campuran herba-herba lain. Jadi salah satunya probiohan ini kita guna yang untuk asma khas, kan? Dan harga dia tak sampai 100 pun. Kadang-kadang habis yang teruk, kan? Daripada kecil lagi yang masalah, daripada kecil lagi lah sampai ke dewasa, asma tak hilang. Banyak kes kita rawat, kita bantu, alhamdulillah boleh sembuh, boleh sembuh, tak mustahil pun. So ada pakar mengatakan asma ni boleh tak ada ubat. So saya kata, bagi saya pengalaman, memang tak betul lah, tak betul. Asma ni boleh sembuh, tak ada masalah. Sebab punca dia bronkiol tadi, dia mengecut, dia mengecut, dan dia ada mukus, apa, lendir apa semua yang tersumbat, disebabkan kita macam batuk tak lepas-lepas. Dan bila kita boleh mengatasi punca dia, insyaAllah dia boleh elok balik. Tapi untuk rawatan, untuk yang kata disebabkan paru-paru tadi, COPD disebabkan oleh rokok biasanya, kan? Yang paru-paru kecut ni, paru-paru kecut, dia kecut tu biasanya. Jadi yang tu rawatan dia lain sikit. Kita guna bahan yang sama tapi kaedah dia tak sama. Kita guna dalam bentuk wap asap, kan? Dipanggil humidifier apa semua, kita buat dalam asap, ada campuran lain sikit. So dia akan basahkan balik paru-paru tu, insyaAllah yang macam tar dia boleh keluar balik, ya. Tu memang ajaib sebenarnya. Memang pelik juga, kita pun tak percaya kita buat. Tapi ada kes yang memang VVIP kita buat, yang masalah mengah ni memang sangat kronik. Lelah dia sampai 2-3 langkah jalan tak boleh dah. Lepas tu kat sebelah katil memang ada tong gas dia di sendiri, kan? Lepas tu tak boleh naik tangga kat rumah dah. Memang kat bawah, kalau dia kata kalau meninggal kat bawah ni, tak payah naik atas dah. Jadi sampai tahap macam tu dia punya. Tapi alhamdulillah kita cuba bantu apa semua, sembuh lah, sembuh balik. Tapi nak sembuh bukan senang. Yang ni yang disebabkan oleh paru-paru ni, dia special case sikit, dan kita guna yang sangat kuat sikit lah. Dia punya penawar dia tu, kan? Kita pakai yang pure sikit. Tu special, rawatan special yang ada masalah COPD tadi lah. Alhamdulillah tak ada masalah pun. Yang penting kita boleh kena tahu dia punya punca, root cause dia sebabkan apa yang boleh jadi macam tu. Kita tak nak macam contoh, kita ada diabetes, kan? Dan masalah glaukoma. Kita pergi buat operate mata, kan, disebabkan kurang nampak. Yang masalah puncanya ialah diabetes, disebabkan gula sangat tinggi dalam darah. Bila gula sangat tinggi, dia attack kita punya saraf-saraf halus, terutama mata, kan. So kalau yang utama root cause kita tak cuba buat dulu, jadi kita buat yang hujung dia, jadi benda tu sebenarnya sementara saja dan dia boleh jadi balik. Tu kita kena tahu dia punya punca sebab apa. Macam punca asma tadi, punca dia disebabkan bronkiol tadi, kan, yang saya sebut dia mengecut, dia keradangan, inflamasi. Jadi macam mana kita nak bantu dia elok balik, itulah kita punca. So kita guna probiohan ni, siapa yang ada masalah asma boleh kita buat. Dan banyak testimoni asma, itu tadi saya dah masukkan satu, dia asma dan juga stroke. Dia tak sama yang lain-lain cara, okay. Boleh WhatsApp saya ataupun call saya. WhatsApp lah senang, kadang-kadang call tak sempat nak ni, kan. So WhatsApp kita boleh tengok balik, boleh tu balik, kan. 012-2268-021, boleh tengok dalam page Metra Medic Asmadi Azli, ada nombor telefon kat saya tu, saya ada letak. Dan saya minta share, tolong share, sebab orang ada asma ni, kematian dia saya cakap tadi berapa bilion setahun, berapa bilion setahun. Orang yang ada masalah asma ni, 300, sorry, bilion pula, million, juta, 300 juta orang setahun mati disebabkan oleh asma.
So benda ni bukan kata benda yang boleh buat main-main, memang benda yang serius, terutama kalau anak-anak kita yang ada masalah asma. Sebelum ni saya ada satu share, saya tengah buat live, kebetulan masa tu ada anak saudara saya yang memang ada masalah daripada kecil lagi asma. Alhamdulillah sekarang boleh dikatakan dah tak kena asma dah. Benda yang sama je kita buat. Jadi benda ni sebenarnya ada dia punya solution dia. Nak ikut kita punya petua tadi, petua-petua orang-orang kampung boleh buat, semua tu boleh buat. Tu kos yang murah tapi kena ambil masa yang lama dan kena konsisten, ada disiplin. Kalau buat sehari dua nak terus baik memang tak boleh lah, kan? Masuk pemakanan apa semua. Yang penting macam mana kita nak selesaikan dia punya root cause dia, yang utama dia, akar dia. Bila akar dia kita dah bunuh, alhamdulillah kita akan sihat. Tu saja. Jadi dah share belum ni? Ha, terima kasih banyak malam ni. Saya minta maaf banyak sangat gangguan tadi. Nanti kalau tak faham boleh boleh tanya balik macam mana cara apa semua, kan? Okey, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.